Okey, hari ni saya nak kongsi sedikit. Saya ni baru berjinak-jinak dalam membuat konten atau video. Selain channel ni, saya juga ada membuat konten bersama orang rumah saya di channel Ketupat Goreng. Di channel tu kami kongsi resepi. So kepada yang berminat suka memasak tu, bolehlah ke channel tu. So nak menambah seri sikit dekat video-video kami, saya pun belilah lampu ni. Jom kita tengok. Barang ni dipost dari China, ambil masa kurang lebih 2 minggu untuk sampai. Dekat controller ni ada button on off. Button ni untuk pilih sama ada nak soft light ke white light. Button negatif dan positif ni untuk change intensity lampu, sama ada nak lebih terang atau lebih malap. Okey, dah siap pasang. Jom cuba. Okey, kita test sikit kalau ada lampu dengan tak ada lampu. Kita letak kawan dia. Okey, itu saja untuk kali ini. Jika bermanfaat, boleh consider untuk subscribe channel ni untuk dapatkan video-video terbaru. InsyaAllah kita jumpa di video yang lain.